MCA kesal dengan tindakan individu mencemar imej timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dalam laman sosial. Presidennya Datuk Seri Liao Tiong Lai berkata perbuatan boleh menjejaskan perpaduan kaum. Menurut beliau, rakyat tidak seharusnya menggambarkan pemimpin dengan tindakan keji itu. Provokasi tersebut boleh menyinggung perasaan orang lain, terutama ahli keluarga. Datuk Seri Liao memberitahu media di Kuala Terengganu.